mencari di Sabah. Kita menang. Kita menang lebih satu tahun dulu. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan, kita harus ingat kemenangan kita bukan semata-mata kerana kekuatan kita, kerana sokongan rakyat kepada kita. Kemenangan kita juga disebabkan parti yang kita lawan itu sudah ditolak oleh rakyat. Parti yang kita kalahkan itu ialah parti yang memerdekakan negara kita, yang mentadbir negara kita selama 60 tahun. Tetapi walaupun tua, walaupun jasanya memang terpaksa diakui, tetapi hakikatnya ialah rakyat tidak lagi suka kepada parti. Kenapakah parti yang begitu popular dulu, yang begitu disayangi oleh rakyat, sekarang ini ditolak oleh rakyat? Tuan-tuan dan puan-puan, nasib parti itu menjadi sesuatu yang boleh memberi pengajaran kepada parti kita, Parti Pribumi Bersatu Malaysia.